Ketua Jurulatih Terengganu, Tomislav Steinbratner, mendedahkan dua pemain dari Croatia jadi buruan TFC bagi memperkuatkan jentera hadapan bagi musim 2023. Dua pemain tersebut difahamkan akan mengisi kekosongan yang ditinggalkan penyerang Terengganu, Pasherman, dan pemain tengah, Kiper Cece. Kami berhasrat untuk menawarkan tawaran kepada beberapa pemain asing, saya sedang mencari seorang penyerang dan pemain tengah untuk menggantikan penyerang tahun ini, Pasherman, dan Kiper Cece. Bukan itu sahaja, jurulatih kelahiran Croatia itu mengakui bahawa Terengganu kini memerlukan pemain berstatus ASEAN untuk menggantikan pemain daripada Filipina, Manuel Ott, yang dikhabarkan mahu mengikut jejak langkah Nafuzi Zain ke Kedah. Saya percaya kami boleh bawa dua pemain Croatia, tetapi kami masih mencari seorang lagi pemain ASEAN untuk menggantikan Manny, Manuel Ott, katanya Tomislav dipetik daripada bernama.